Ya, semua pasar raya dan pusat beli belah di Pulau Pinang diarahkan supaya melakukan kerja disinfeksi atau suci hama terhadap troli, alat permainan dan kerusi yang terdapat di premis masing-masing. Arahan yang dikeluarkan oleh Jabatan Kesihatan Negeri itu berikutan peningkatan kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD di premis tersebut. Exco Kesihatan, Pertanian dan Industri Asas Tani serta Pembangunan Luar Bandar Pulau Pinang, Dr. Afif Bahardin berkata, arahan dikeluarkan selepas mendapati alatan berkenaan antara yang menjadi punca penularan wabak itu. Ada arahan dikeluarkan oleh Pejabat Kesihatan Daerah. Macam saya sebut, dia bukan hanya troli, tapi macam contoh tempat permainan. Tempat permainan kanak-kanak yang ada di dalam supermarket. Tempat-tempat ni pun boleh terdedah kepada jangkitan HFMD ni. Jadi sebab tu kita sarankan kepada pengusaha-pengusaha dan juga pemilik-pemilik premis-premis ni untuk membersihkan premis perniagaan mereka daripada tempat-tempat yang boleh menyebabkan perkara seperti ini berlaku lah, jangkitan ini merebak. Dalam pada itu, beliau memberitahu sebanyak 128 kes baru dicatatkan hanya dalam tempoh 2 hari iaitu 22 dan 23 Julai lepas. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes HFMD sehingga semalam terus meningkat kepada 2,546 untuk tahun ini berbanding 1,102 pada tempoh sama tahun lalu. Ketika ini masih terdapat 23 premis ditutup akibat penularan wabak itu. Antara sekolah yang masih ditutup, Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Moh Ji Pusat, SJKC Bang Tik Pusat, SJK Kuang Hua dan Sekolah Kebangsaan Juara. Beliau bercakap demikian selepas sesi makan durian bersama pengamal media Pulau Pinang di Relau, Bayan lepas.